Bang, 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 sekejap. Nak tak dengar bagaimana tukar perbelanjaan harian kepada pendapatan pesi? Mengarutlah. Mana boleh perbelanjaan jadi pendapatan? Okey, tak apa, bang. Kalau abang tak percaya, abang boleh dengar berkaitan perkongsian atomi di senter kami di tingkat atas pada esok hari. Okey, ini flyers untuk abang. Okey, terima kasih, bang. Gila apa? Beli barang boleh dapat pendapatan. Bagaimana tukar perbelanjaan harian kepada pendapatan pesi? Hai, selamat datang. Okey, nak dengar perkongsian Tommy ya? Ya, betul. Okey, silakan duduk. Tuan boleh kongsikan bagaimana tuan berjaya dalam atom ini? Oh, sebenarnya Go 100 itulah penyebabnya. Jadi bermula daripada situ, saya terus berjaya dalam atom. Rahsianya Go 100 lah. Ya, betul. Jom kita sama-sama ambil gambar. Ah, boleh, boleh. Jom, jom. Kita sama-sama ambil gambar. Jom.